bayang-bayang sebelah belakang Mount Hood. Bayang-bayang daripada Mount Hood. Masya-Allah tabarakallah. Wala wala quwwata illa billah. Filter dah buka. Filter Zoa. Okey, mata semua tengok atas. Okay, Venus ke atas. Venus ke atas. Venus. Masya Allah, tabarakallah. La hawla la quwwata illa billah. Allahu Akbar. Okey, coronanya berada di sebelah pukul 2 dan pukul 8 seperti mana prediction dah dibuat. Ufuk semua kelihatan seperti waktu maghrib keliling di sebelah barat dah mula terang. Okey, maksimum corona dia. Maximum eclipse. Tengok bentuk corona. Tengok bentuk corona, maximum eclipse sekarang. Maximum eclipse. Masya-Allah. Cantik. Tengok bentuk corona. 40 second lagi. Venus nampak. Bintang Regulus susah nak nampak. Masya-Allah. Ada prominence kan? Ada prominence. Ada prominence sebelah 3 jam 3. Ada prominence pukul 12. Pukul 12 ada kot? Saya nampak jam 2 je. Jam 2? Jam 2, ha, betul lah. Okey, pukul 12 ada prominence. Okey, nak keluar dah. 2 second, 1 second. Tengok, tengok. Masya Allah, tabarak. Diamond ring. Diamond ring, tengok, tengok. La hawla wala quwwata illa billah. Tengok cahaya keliling, tengok cahaya keliling. Tengok. Cantik. Filters on. Masya Allah. Bayang-bayang sekarang berada sebelah. Kenapa sebelah timur?